Selamat bentar. Lepas siap. Siap. Attention. Stop. Gak boleh. Gila. Ya, betul. Mundur lagi, bro. Ya. Ambil dahi dulu. Oke, bagus. Ambil dahi. Wah. Attention. Stop. Iya, kurang. Nih. Mundur dikit. Sip. Oke. Mantap. Turun dikit kakinya. Waduh, tambah panjang tenaganya ini. Sip. Ya, sip. Lempar siap. Iya. Attention. Masa? Ketikutan. Stop. Mati cengi. Oke, mundur dikit. Hati-hati kalau pas geser jangan mundur banget. Aduh, jangan gitu, Mbak. Oke, bagus. Kenain. Kurang banget. Orang mundur kayaknya nih. Lebar siap. Turun lagi. Attention. Gemes aku. Stop. Oke. Okay. Oh, ambil tengah, bro. Mundur dikit banget. Ya. Sip, waduh hampir belum sedikit. Pelaksanaan 3 meter. 3 pisau. Lengket magnesium, jangan magnesium. Attention. Jangan magnesium. Stop. Oke. Ambil tengahnya, bro. Turun dikit. Ya. Yes, cakep, aduh. Oke, bagus. Kita mah didukung, Mas. Jarak 4 meter. Lemparan 3 pisau. Dia di atas lemah. Hah? Oh, hilang. Ya enggak apa-apa. Gaweane. Maju dikit. Baru kali ini tuh. Ya. Lempar siap. Attention. Kurang, gak pernah latihan. Stop. Kita kerjain aja. Kejunas juga. Enggak, harus. Latihan gak pernah, biarin. Oke. Okay. Turun lagi dikit badannya. Ya. Latihan dia adalah kejunas. Oke. Lebar, mabuk siap, ya, attention. Tadi pagi ke mushroom gak ya? Start. Turunkan dikit. Ya. Oke, mundur dikit. Ya. Oke, bagus. Mantap, Win, jidat itu, Win. Jidat, butuh. Turunkan dikit kaki. Oh, stop. Clear. Lempar siap. Attention. Start. Tandanya bikin dia bingung sendiri. Oke, geser. Sip. Kurang turun. Start. Oke, sama kayak yang pertama. Sama-sama punya pali. Oke, geser, kaki turunkan. Geser kanan lagi. Ya. Kita bahagia. Sip. Sip. Stop. Bahanuin. Attention. Stop. Lepaskan Edwin. Oke. Ambil lapas dulu. Albakoro. Kencang, sud. Oke. Oke. Mundur dikit turun.
Ajar. Ya. Jangan ditarget, Win. Shoot. Ya. Wah, sukses.